Pemeriksaan ini dijalankan dengan kerjasama pihak industri dalam mendidik dan memberi peringatan kepada pengguna tidak supaya tidak sewenang-wenangnya membuat rakaman ataupun membuat Facebook secara live dalam media sosial. Pengguna perlu faham bahawa hak cipta perlu dihormati dan dilindungi. Sekiranya terdapat mana-mana individu yang didapati melakukan kesalahan iaitu merakam dalam pawagam, boleh dikenakan penalti di bawah Seksyen 43A atau Hak Cipta 1987, iaitu mana-mana orang yang mengendalikan suatu alat perakam pandang dengar di dalam bilik penayangan untuk merekod apa-apa filem secara keseluruhannya ataupun sebahagiannya adalah melakukan kesalahan, dan apabila disabitkan boleh dikenakan denda tak kurang daripada RM10,000 dan tidak melebihi RM100,000, atau boleh juga dipenjarakan bagi satu tempoh tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali.